So dekat tangan aku ni aku ada mechanical keyboard daripada Thunder Robot. Dan aku hari ni nak unboxing dan bagi pendapat aku. Jom. Salam sejahtera guys. Thunder Robot ni merupakan brand gaming laptop daripada China. Dan juga mereka juga menjual aksesori gaming yang lain seperti keyboard, earphone, mouse dan sebagainya. Dan hari ni mereka hantar unit review keyboard KG3104C kepada aku untuk review. Dan bagi pendapat aku sangat impress. Dan aku boleh kata keyboard ni sangat-sangat berbaloi. So kotak Thunder Robot ni macam ni, depan kosong. Tapi belakang dia ada image sikit, product image. Dan dekat tepi tu ada sedikit info tentang keyboard ni. So kita buka lah kotak Thunder Robot ni. Kita tengok dalam. Oh, ada user manual. Ada user manual. Tapi malangnya semuanya dalam bahasa Cina weh. So 我就这么名字呵 ini je macam cuma. Lepas tu dalam ni kita buka, dia just kosong saja. Dan okay, kita buka dia punya plastik tu. Okay, aku nampak keyboard ni sangat cantik, warna putih dan orang kata clean lah. So memang sangat sesuai untuk computer build yang berwarna putih. So bagi aku design dia sangat cantik dan simple. So aku dah cucuk ke laptop. Dan let's go. So keyboard ni ada 8 game preset, di mana korang boleh pilih mode korang. So nak FPS ke, nak game NBA ke, main game LOL ke, main game racing ke. So preset ni dah akan hidupkan key yang mana penting untuk game tersebut. Seterusnya keyboard ni ada 9 lighting effect. So korang boleh pilih lah nak flow dia macam mana, nak pattern dia macam mana. So korang just tekan Fn dan insert. So dah ada 9 mode yang berbeza dan very colourful. Dan aku sangat tertarik lah dengan lampu yang dihasilkan oleh keyboard ni. Dan bagi pendapat aku, keyboard ni sangat selesa lah untuk main game ke, untuk menulis ke. Sebab keyboard ni mempunyai gabungan antara blue switch dan red switch. So dia sangat seimbang dan sangat-sangat sedap. Bukan tu je, keyboard ni juga sedap lah untuk pakai sebab nak buat kerja. So keyboard ni ada banyak shortcut yang korang boleh guna, seperti desktop mode, search, calculator dan sebagainya. Dan bagi aku, keyboard ni memang sangat-sangat cantik. Bila korang tutup lampu, main game tengah malam pun memang menyinari hidupmu. So sekarang ni jom kita dengar sound test oleh keyboard ni. So berapa harga dia? Harga dia sebenarnya mahal, RM141. Tapi untuk 10 pembeli terawal untuk fans bijak tech, manager dia dah bagi special code dekat aku. So korang boleh dapat 50% diskaun. So harga korang boleh dapat adalah RM70, 50% sahaja. So ringkasan aku untuk keyboard ni, untuk performance aku bagi 4 bintang, boot quality aku bagi 3.5 bintang. Dan dia punya value for money aku bagi 5/5. Sebab keyboard ni dia tak mahal, tapi dia punya performance tu sangat-sangat padu web. So korang jangan lupa tekan subscribe. Dan kita tunggu untuk video sembang teknologi akan datang.